Pengeluaran tanaman. Baiklah pelajar-pelajar semua, apakah yang dimaksudkan dengan pengeluaran tanaman? Maksud pengeluaran tanaman ialah penglibatan manusia dengan tanah, iklim dan tanaman untuk mengeluarkan hasil tanaman makanan yang mempunyai nilai ekonomi. Maksudnya di sini ialah apa sahaja aktiviti manusia yang melibatkan dengan tanah, iklim dan tanaman yang matlamat dia untuk kita menghasilkan hasil tanaman itu sebagai makanan dan dia mempunyai nilai ekonomi. Maksudnya ia boleh dijual, dipasarkan, maka itu dipanggil sebagai pengeluaran tanaman. Baiklah, murid-murid semua. Dalam bab projek tanaman ini, antara topik-topik yang akan kita sentuh adalah seperti jenis tanaman makanan, mekanisasi pertanian, spesifikasi penanaman, kepentingan nutrien kepada tanaman, penanaman menggunakan tanah dan tanpa tanah, pembajaan tanaman tanpa tanah, reka bentuk sistem penanaman, dan projek penanaman. Kita mulakan topik yang pertama, yaitu jenis tanaman makanan. Dalam topik ini kita akan menerangkan jenis tanaman makanan, yaitu bijirin, sayuran, umbisi, kekacang, dan tanaman komoditi. Baiklah, ini yang perlu kita paham. Dalam tanaman makanan, ada 3 yang perlu kita ingat, yaitu bijirin, sayuran, dan komoditi. Untuk bijirin ini adalah seperti padi dan jagung lah. Maksudnya hasilnya dalam bentuk bijirin. Padi, jagung. Kalau sayuran pula dia terbagi kepada 3, yaitu ada yang berbuah, jenis buah seperti tomato, terung, jenis daun seperti sawi, sayur apa macam-macam lah, sawi, kobis, jenis umbisi seperti halia, seperti keladi, jenis kekacang seperti kacang panjang, kacang bendi, dan juga komoditi makanan, kelapa sawit, koko, dan lada hitam. Untuk komoditi ini maksudnya yang besar lah, yang menjadi sesuatu yang untuk perdagangan. Dalam negara kita dia menjadi satu industri yang besar. Seperti dalam tanaman makanan ini ada 3 jenis tanaman yang perlu kita ingat. Saya ulang, yaitu bijirin, sayuran, dan komoditi makanan. Kita mulakan dengan tanaman bijirin seperti jagung. Ini adalah jenis-jenis jagung. Ada nama saintifik Oryza sativa L. Adalah contoh bagi padi. Beras biasa dan beras pulut merupakan makanan ruji, sumber karbohidrat, protein, vitamin E serta mineral. Manakala bagi tanaman bijirin jenis jagung, jagung ni dia banyak jenis lah, seperti mas madu, manis madu, Thai super sweet, dan sekarang ada jagung mutiara, macam-macam jenis jagung. Merupakan tanaman kontan, jadi tempoh pusingan dia sangat singkat lah, iaitu selama 3 bulan. Kita pergi kepada tanaman sayur-sayuran. Tanaman sayur-sayuran adalah seperti berikut. Untuk jenis buah kita ada bayam, sawi, kailan, kangkung, kubis, bunga, kubis Cina. Maksud jenis daun ni yang kita makan daunnya saja. Jenis buah yang kita ambil buahnya saja. Sayuran yang kita ambil buahnya saja, tomato, timun, terung, bendi, dan cili. Untuk jenis umbisi pula, seperti ubi kayu, ubi keledek, lobak, keladi. Umbisi ni maksudnya yang hasilnya tu di dalam tanah. Jenis kekacang seperti kacang panjang, kacang buncis, dan juga kacang botor ataupun kacang kelisa. Ada juga nama lain orang panggil kacang belimbing. So ada 4 jenis sayuran yang perlu kita faham di sini. Baiklah, apakah khasiat sayur ni? Ni contoh-contoh khasiat sayur lah. Khasiat sayur sawi, khasiat sayur kailan. Kalau macam sawi, membantu pembekuan darah, mencegah penyakit serius seperti penyakit jantung, stroke,
menjaga tulang dari proses osteoporosis, menangani kanser. Okey, ini adalah contoh-contoh lah. Okey. Kalau kailan pula adalah seperti menurunkan kolesterol, sangat baik bagi wanita hamil, menjaga kesihatan kulit, membantu menjaga kesihatan otak, dan banyak lagi. Baiklah. Untuk tanaman komoditi makanan. Tanaman komoditi makanan ni selalunya yang ditanam dan dia dipasarkan. Okey. Okey. Yang tadi kilang-kilang, kemudian kilang menghantar kepada pihak industri, yang seterusnya. Okey. Dan kemudian ada juga negara kita mengekspor hasil-hasil bahan-bahan mentah, hasil tanaman komoditi tersebut sebagai sumber bagi pendapatan negara. Okey, antara contohnya ialah negara kita merupakan antara pengeluar minyak sawit dunia. Okey. So nama saintifik bagi sawit ni kita panggil sebagai Elais guinensis. Okey, family Palmae. Okey, kegunaan dia adalah untuk buat minyak masakan, boleh juga buat es krim. Okey, bahan konveksi, krim kopi, sabun, bahan kosmetik, santan, produk sausage dan burger. Okey. Untuk koko pula, okey, merupakan tanaman komoditi makanan juga. Okey. Nama saintifik bagi koko ni Theobroma cacao. Family Malvaceae. Kegunaan dia adalah produk berasaskan coklat. So untuk kita dapatkan coklat seperti apa? Apa tu? Macam Milo kan. Apa lagi tu? Banyaklah jenis-jenis coklat yang kita boleh makan di pasaran tu. Semuanya adalah daripada koko. Okey. Lada hitam. Okey. Lada hitam, nama saintifik bagi lada hitam ialah Piper nigrum ataupun Piper nigrum. Okey. Family Piperaceae. Okey. Kegunaan dia adalah untuk rempah ratus dalam makanan. Okey, selalunya orang panggil dia white pepper, black pepper. Kalau kita mau makan black pepper kah? Okey, selalunya daging masak black pepper. Guna ni lah. Okey, lada hitam. Okey, apa maksud komoditi? Komoditi ialah barang-barang yang bernilai, mempunyai mutu seragam dan dihasilkan pada jumlah yang besar oleh banyak pengeluar yang berbeza. Kita pergi kepada seterusnya. Okey, topik yang seterusnya ialah mengenai topik mekanisasi pertanian. Okey. Untuk topik ini kita akan sentuh pada dalam kelas yang seterusnya lah. Okey, sekian dan terima kasih.